think you should. Yeah. Oh, God, I am it. Oh, God. Terus kasih habis, habis, lo slow kasih habis dulu terus, habis, ha. Habis. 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 Wah, silo. Kasih bong lah. Kyu. Oi, pasal jago na. Eh, eh, pasal jago na. Ha, solo. Dah solo. Boleh lah, sini pun boleh, sana pun boleh. Semua buang dia. Kyu bawa, kyu bawa. Tolak, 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 tolak. Oke. Terus, terus, lagi. Buka, buka satu sini. Kasih tolak belakang terus. Yang panjang ini. Terus keluar. Terus. Ah, esok keluar lagi. Lo tak bawa aja dulu. Lepas lah. Awas kena jinjil lo. Jinjil ni benda ni. Tunggal lagi.